Sementara itu, harga minyak dunia didagangkan menghampiri paras terendah dalam tempoh 6 tahun menjelang pengumuman laporan tenaga Amerika Syarikat dan ketidaktentuan ekonomi China. Penanda aras minyak mentah Brent bagi penghantaran Oktober merosot 13 sen kepada $43.08 setong dalam dagangan pagi. Minyak mentah West Texas Intermediate juga jatuh 13 sen kepada $39.18 setong dalam dagangan Asia. Semalam, kedua-duanya merekodkan peningkatan selepas merosot ke paras terendah sejak 2009 pada Isnin ketika para pelabur bimbang tentang kejatuhan permintaan dalam menghadapi lebihan bekalan.